Kalau Sage buat Corny pun. Hey, betul. Kau sama macam Afiq. You hear your voice. I will defend you all with my power and with my life. Stop it. Get some help. No. Kejut aku anjing. Abi. Yes. Mantap. Kill me, motherfucker. You can heal yourself, man. No, no, fuck you. No, fuck you. Then, gonna fuck, yeah. Fight for any woman, become a better sage. What the hell? Number dia ini, Florida lah. Yeah, Florida woman. Florida woman. Go, go. Go, go. Aku nak sebut, wey. Apa, race gatus? Very formative tu. Amin. Hotel. Wih, terkejut aku. What the fuck? Ya, yeah, sempat tak. Tak sempat. Mending. Wow. Dapat. Pelan, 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 pelan. Mantap. Mata balik. Spike, spike. Bal. Makam. Jangan lupa. Bukan aku. Aku dah mati ni. Oh, no, ni cibai. Eh, no, tengok. Aku tak jadi omen. Buruk rakyat tadi. Wuih. I have the high ground, Anakin. Geng, geng, geng. Jom kita sama-sama menggunakan tenaga kita. Aku tak terima. Tenaga batin. Tenaga batin. Oh, let's go, let's go. Oh, Allah, Allah. Revive aku, revive aku. Biar, biar, biar. Pop, muka jembat. Angkat, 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 angkat. Angkat dia, angkat dia, angkat dia. Apa yang mati? Angkat dia, angkat dia, belum, belum, belum. Oh no, ada. Hey guys, ni Minecraft guys. Ini apa? Ini Stonehenge, ni Stonehenge bodoh. Stonehenge gila. Lawalah pula kau nampak art tu. Kau berapa damage bodoh bal? Nyawa gila 14 nyawa ke tak? Bodoh barangkali aku deal 74 damage tu. Dia stun, dia stun, dia stun. Eh, tak kena. Tak. Tu. Apa wave dia? Anu ha, wave apa kau nak? Wave. Wave terus ya. Wave bodoh. Malu bodoh, malu. Aku tak mampu doh radian immortal, aku mampu prek je doh. Prek je real life. Real life. Ada letter buat, letter buat. Boom. Ui. Ui. Nice one lah. Dapat meh, dia kill kill super. Dah kill aku. Awal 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 awal. Macam mall. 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 No, we nice. For the crush. Anas clutch gila. We nah. Kau one step will hit doh. One step hit. Holy man. Wait, wait, wait. Alas tadi shot tu kenapa dia bang? Dua. Allah. Oh, Allah. Patah aku wall tu. Kenapa kita semua rush tak tahulah kenapa. Ah, lagi single. Suka lagu tu. Lagu Actually lawa. Actually lawa. Actually lawa. Aku nak hilang! Waktu kau... Ping aku pun tak aman ni. Okay. Ping aku turun naik macam perempuan di atas katil. Dia main ni. Allah, aku tak nampak apa. Dia tak ada LT, dia lepas. Nice. Light, light, telegram. Dah masuk semua. Aku lagi. Please, come on. Lo, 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 lo. Hello. Gagal. Andus tu. Jangan buat bunyi. Tengok, nak tengok. Wuih, what the fuck? Bodoh, macam mana dia boleh kat situ, bodoh? Aku kena minor heart attack tu. Dia rasa kejut sial aku. Dia biasa keluar ping tu kecil je tau. Tiba-tiba ping tu besar, bodoh. Tacut, Mat. Tacut, Mat.